Tementang in lejrung shapo di katlon te kumno phi dek semen kong na kumno ta. Ta ngi sape nta ma. Sita ma unma. Kibun mama gitu orang ne yo shibit pa pinra lut te ngi jenjar bangi vokali. Nanti kena. Te ya nyeru no shapo ya. Tentang merupakan lain dari siapa di Katalon sampai yang mereka dukan berdi di bun bah di tiar di pula ke baro di berdi sepang sports ya apa itu buat tu buat mat up one tuan dari pelanan pi kaju baik Mahap ni, ayo tu. Oh, dia rey an kelas belah. Tu sajit lah jong, sedang lah nak, sedang nak tepi ane, sedang nak kamera ane, sedang nak cycle ane, sedang rengkut ane. Taruh hikwa. Pele jong kirengkut. Download karbon, price kerba hikwa. Bun mahak dia. Small kan kelam. Red, red. Arif kelas. Red nak ke? Red small kan. Lu ke kelas lu kumut, tapi kumut. Red. Ya small. Red. Pej bro. Apa kah step ya kak? Red. Sekil itu sekil kalau kau. Ini helmet arah jasa spa kau eh. Oh kete dan kam kau eh long rap kau eh. Lais spa kan kau teh. Spa na lais spa na. Pintuan nak kau. Nak kam ya tu lah cheat pun ni nak. Tu cycle. Oh, pangat lah ta. Ni mana? Pencenduri ju, pencenduri ju. Ini itu dekat tu. Aha, mana? Cun bare, sapu hajar, sekil mesti sapu hajar itu. Tapi kau yang arsan hajar, noi way nang poin kon kong tak ada aku cundur baik. Kamu Malik. Arsan hajar tayar. Hey, let kerom, ne badminton. Jual lagi bang badminton, baru lihat kayak badminton ngang. Mantir lah olahraga. Masih kami ni tetir, ialah kaya korom mandai. Kita gedar klik si pun, ialah kaya korom. Pas pak kenai-kenai baru. Jepang saya jadi bot. Baik. Ball rupai main sama lekan ya nama tak canda ni lah kena tu kena ngalah chan na
tu nak pun kerek bahaj. Ush, joki kena ke taro. Menang lah. Menang. Tu betul. Ya, apa ay cross banyak. Ah. Menang lah. Tak gila ada bila kaya badminton joki kena entah ini lek kaya sekarang ni. Tidak tu bol. Marsilian. Hmm. Tibetnya, wah, fastnya penyok. Pergi jaket, pergi pelun, karbofi kuah. Oh, aspa tengkar kan itu. Rong lek rong sao. Oh, biang tak kawe. Oh, ini for class ya. Lah, tiga tron ya. Tiga tron. Oh, jerong rong yang dulu. Biang ngate fi. Dah kuat persang di entah. Jaga Hong trial room. Anda tuat dah, biang tuan. Anda tuat dah, biang nak tu. Oh biang. Oh kan error. Wow. Clear eh, kat lay spa. Lay spa ni kan ini cuti gini baru. Kau kau kau. Lay spa itu jam hang itu cuti. Lay spa itu jam hang cuti. Ah. Jam mah, long di cloud long rai, tarci, jam mana, mana tu yang? Baru aku cuba bang. Speech pai, sam spaning ka, tu piar ada kuat tu. Speech pai leh ni. Tiri ini, oh tir kuai ini, fishing, kuai tir kuai lagi, oh idok kah tapi, oh sun spa, spa, oh dah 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 idor dah, no kuai dah, belum jaman, long drive ni, horse riding itu. Pergi di wajah, bang Ray. Nah, ni ni ni. Rojar. Cikta ti, tak nak kena ni. Ger-ger lagi kena dah. Ini sepia. Maaf, cik baru kau sepia dah. Norat lah tu kau sepia. Ini yang size. Nak buat petit petelun. Tu dah best lah hit lah. Nee rocket. Oi, hey dos. Siapa? Pengadeh, pengadeh dia rong. Makan ni, makan jam ni kan. Tanwa, makan motor ni. Boleh jadi kita sepan, harus kita. Raspa kan? Ah, buat tipi ya raspa. Asal kan, kalau ada taruna. Laispa. Laispa, mana dia? Mana nak tam? Dia nak kelas. Cetih cut. Jadi nak. Merus. Hehehe. Tapi budi bang bang. Oh, kan nyus
Pas pa. Ini buat trekking sudah ini. Iya, rejar. Ah, buat trekking lain ya. Ini sana jar. Dari setinggi yang di bat mana grip. Grip nih dari ke setinggi. Oh ni sajar lehjar idor. Ji ne mau. Abu kenangi mau. Kenapa ikat sajar? Kat sajar jadi. Trekking ni nih teng trekking shoes sudah. Raja lehjar. Ini ru trekking abon balut. All trekking shoes. Trekking shoes sudah ini nih tuh. Oh sandal kam atau warna anak tip top kim lah apa jitu lah belum ada dari malam iya ini oh banian nih oh bas banian banian pengat itu oh karena tawa itu top tuh. Tuh. Sejarah ini yang mana? Saya itu ya. Baiknya. Tip top. Nah, nampak baik saya sih kejadi. Tip down, nampak down show. Gua tuh gua internet. Okay, nang batai yang tadi. Ini lah touch dan up lah sila kai mobile dulu nih. Bun pelat. Tip top lah jay. Oh, biang kat ya. Ah, biang lagi penyu. Pecah hati kerteng saya sudah dalam lain. Biang. Hei, tip top lah. Ada bahasa itu ya rom. Pecah man pecah. Oh di kedai spak baru. Wah ada kancah lah. Kena kena kujar kena. Oh endor, oh live ar jat, live jat. Tentang jat dep, ban tit jing tit cipok di katalon, buntir bah, rem buru rem kidor. Setang ban mino hi.